Alright guys, selamat Hari Kebangsaan. Happy Independence Day. Merdeka! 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 Selamat Hari Kebangsaan. Okay guys, morning, apa khabar? Hari ini kita dekat Melaka. Nak tunjuk kereta Proton X50 Premium. Alright, ini adalah jom. Hari bersejarah. Jom kita tengok. Kita di tempat bersejarah pada bulan yang bersejarah dan kita tengok kereta yang bersejarah. Ini ialah kereta Proton X50 Premium Premium. So dia satu rank di bawah flagship lah. Yang paling mahal flagship ini adalah kedua mahal. So Proton X50 Premium. Dari segi luar kita tengok perbezaan antara premium dengan flagship adalah bumbung hitam. Okay, flagship ada bumbung hitam, ini tak ada bumbung hitam. Rim sama, dalam dia sama. Kebanyakan barang semua lebih kurang sama. Tetapi engine dia paling besar, beza paling besar adalah engine dia. The biggest difference is actually the engine for this car in comparison with the X50 flagship. Okay, so dari luar kita nampak. Kita buka lampu lah Okey, kita tengok lampu dia Kita dah buka lampu, kita tengok lampu dia. Oh, jangan main-main. Lampu LED LED. Proton LED. Nampak tak? Ayuh. Memang best. Okey. So, saya nak tunjuk perbezaan sahaja Perbezaan. Kita boleh nampak bahawa semua sama. Highlight warna merah sama. Logo Proton ada kamera kat depan. Dekat bawah dia ada carbon fiber finishing. Ada hitam, ada matte, ada gloss. Okay, ada spotlight. Okey, kita tengok dari luar dulu Dari luar boleh nampak lipatan di engine ni memang menarik. Very very interesting All the what do you call it, the folds on the engine. Right? And the lines are very very beautiful. Dia punya garisan-garisan memang cantik lah. Di bumper depan nampak sangat-sangat garang. Di bumper tepi ni nampak memang sharp, memang fuyu, melengkung, jangan main-main. Di tepi paling-paling menarik adalah yang ni. Can see this character line coming down, there is an indentation inside and then you go up all the way to the back. Very pronounced shoulder line. And then you see here dia punya cladding membuat kita lebih sporty. Kita dia begitu sporty. Dan dia punya roof di atas, dia punya cermin di sini membuat seolah-olah kereta tu menungging ke belakang. Memang cantik. Very very nice. The way they make the roof at the back as though the back side of the car is actually tilted up much higher. So the stance of the car, okay, if you can see the stance of the car is like a prancing tiger. Macam harimau yang nak menerkam anda.
Okey. Ini adalah daripada mungkin kereta Range Rover Evoque lah. Okey. So kalau orang yang tak tahu nampak, dia ingatkan kereta ni Range Rover. For you. Okey. These three LED strips on the side is very very nice, very very interesting. Sangat-sangat menarik. Okey, seolah-olah macam kereta Peugeot tapi dia terbalik. Okey, dia melintang. Dan di belakang pula dengan spoiler yang begitu menarik, this spoiler makes the car looks very very interesting, very very sporty. Dan di bawah nampak kesemua varian X50 datang dengan quad exhaust berempat, bukan dua dah, empat yang main. And then dia punya sini adalah body color matte, dan ini ialah carbon fiber. Tengok dia punya diffuser, memang garang. Dari segi design memang menang lah. Sebab kereta ni, tengok. Dari segi design memang menang. Okay, this car wins in terms of design because it's not really that out of this world, but it's just nice. Cukup saja. Dia bukan sangat-sangat luar biasa, tapi dia cukup. Cukup untuk menonjolkan kereta ni sebagai sebuah kereta yang begitu menarik dari segi design, dari segi rekaan. Tengok dari segi cladding dia, even the cladding has got 1, 2, 3, 4, 5 faces. Ada 5 angles, ada 5 apa ni, lipatan yang begitu lain. And then sini, here di carbon fiber finish. So kereta ni begitu menarik. Dia macam seolah-olah Lexus UX. Siapa yang pernah tengok Lexus UX? Ada banyak yang ciri-ciri rekaan yang tersirat di dalam kereta. Tetapi anda mesti melihat dengan begitu teliti lah. You have to really look very closely. There's a lot of design cues being used, design tricks to make the car look more interesting, right? So this is a very interesting car. You have to look at the car very very closely. We had a chance to look at this car today. This is my first look with you. Ini adalah pandangan pertama saya bersama anda. Saya tak ada buat preview sebelum saya buat video. Saya buat semua sekali. So this is very nice. Okay, ini memang menarik. Okay, dia membuat kereta seolah-olah menonggeng. Okay, saya dah buat tonggeng banyak. Okay, tengok di bahagian side mirror. Kita ingatkan dia warna putih. Ya, betul. Tapi dari segi sini dia ada apa? Putih, dia ada warna perak. That is a kind of satin chrome finishing. Tengok sampai sini. Boleh nampak satin chrome. Kalau tak perhati dengan betul, tak perasan. And then at the bottom here, there is a matte black. Ada matte black. So kereta ni mempunyai rekaan yang menarik. Memang menarik. Okay. So even you look at the front, like I've mentioned, how many elements are there? This is polish. This is red. This is satin chrome. This is polish. And then you get your body color. You come down, polish. And then you get satin chrome finish. You get polish. You get matte black. And then you get satin chrome. So because of so many different elements, the car looks very very interesting. Kereta ni dengan begitu banyak elemen, maka kereta ni nampak begitu menarik lah. So kenapa kita tak faham? Kenapa aku suka X50 ni? Dia punya design pun lebih kurang saja pa. Sebab banyak elemen-elemen rekaan ni yang membuat kereta tu menarik. Bila mata kita tengok kereta tu, kita takkan jelak. Kita takkan jelak sebab setiap kali dia mempunyai begitu banyak elemen untuk mata kita untuk proses. So when our eyes need to process too many different materials, the car looks becomes interesting. Tengok rim dia pun sama, even the rims. Okay, rim dia ada berapa? Satu, dua elemen yang lain, dan dengan cover ni lagi satu elemen. Nampak tak? So very very nice. Sangat-sangat menarik dan sangat-sangat cantik. Okay guys, itu bahagian luar. Bahagian luaran, I think I've covered almost all. Dia ada emergency light di belakang, dan dia ada ala-ala rekaan di apa ni, air breather lah. Dekat depan pun ada air breather dia, betul lah. Bukan main-main lah, bukan tipu lah. Nampak tak?
Boleh nampak? Oh, mungkin tak nampak sebab kamera tak boleh fokus. Ini. Nampak? Ini air breeder yang betul tau. Bukan air breeder yang tipu. Jangan main-main. Dia dari sini. Masuk dari depan, keluar dari belakang. Masuk angin, keluar asap. Alright. So, itu dia. Dia punya... dia punya roof rail warna polish, warna kilat, polish silver. It's in polish silver. So itu dia untuk depan. Material dia, bahan-bahan yang dia gunakan boleh tahan lah. Okay, ini pun nampak macam apa? Nampak macam kaca tapi sebenarnya plastik. Okay, this looks like glass. But it's plastic, it's polished black color plastic, very nice. Okay, even here you have a bit of design cues. There's a bit of fold here, so it's very very interesting when you look at the car, because there are so many folds. Very very interesting. Alamak, ini nampak macam dah crack. Okay. Okay, jom kita masuk ke dalam. Okay, jom tengok dalam. Kita buka. Okey, pintu memang solid. Kita buka pintu, banding dengan kereta Jepun, pintu ni memang solid. This is almost continental car level. Tengok pintu, kita nampak begitu banyak bahan-bahan. Okey, satu. Ini adalah PU soft. Ini adalah setting chrome brush. Brush aluminium finishing. Ini pun hard plastik. Ini hard plastik. Sini leather. Ini leather. Ini plastik, hard plastik. Butang-butang dia ada trim highlight warna satin chrome lah. Butang dia boleh tahan juga. Not too bad. The buttons are not too bad. Okay, window lock, door lock, solid. Dia punya. Okay, ini adalah untuk cermin. Okay, plastik sini. Ini adalah hard plastik. Door handles. Saya rasa plastik dia sini, ini mungkin akan memberi masalah sikit lah. Okay, dari segi finishing, kalau guna lama, kita boleh rasa bahawa dari segi quality, dah boleh rasa sikit. Okay, saya rasa ada lain sikit daripada masa launching, dia punya quality. Okay, sini pun hard plastik. So, ini speaker grill. Dekat pintu, dia ada door seal, plastik bagus. Power seats. 1, 2, 3, 4, 8-way lah, 8-way power seat. Pintu dia tak sampai habis. This is not a full length door. There is still this part. So therefore, on rainy days like now, you see, ada kotor sikit. So kalau untuk wanita ataupun lelaki yang guna, yang pakai seluar panjang ataupun dress panjang, berhati-hati sikit. Okay, seat dia macam mana? Quality seat dia macam mana? Okay, there is a bolster here. This is the seat. Ini rupa seat dia sampai ke atas. Okay, boleh tahan, boleh tahan. Seat dia nampak cantik. Nampak macho. Quality leather dia boleh tahan lah. Boleh tahan. Agak halus. The leather is quite plush and quite fine. Not like those type of BMW's leather where it's very very hard. So, over time, we're not sure whether this can last or not. Okay. But for now, it's very very nice. So boleh tengok ini pemandangan dashboard anda. Memang menarik, cantik gila. Okay, very very nice. Super interesting and very very nice sebab dia ada banyak warna, dia ada banyak texture, dia ada banyak bahan. Maka mata kita bila melihat, wow, very interesting, begitu menarik. Okay, seperti seorang gadis lah. Kalau gadis tu ada banyak-banyak macam ni, banyak-banyak karena, very interesting. Tapi jangan manja gila. Manja gila, sakit kepala. Okay, look. Kita tengok kat sini. Kita boleh nampak bahawa dia ada hitam. Dia ada highlight plastik warna perak. Dia ada brush aluminium. Dia ada polish aluminium. Dia ada warna merah, warna hitam. Sini pun sama, hitam. Dia highlight dengan polish aluminium, and then hitam, and then sini warna merah, lepas tu sini warna hitam. So maka bila mata memandang, mata kita kena register tau, banyak banyak bahan, banyak material. So maka dia jadi menarik. Okay, it becomes interesting when we have to process so much
so much. The eyes is so, the brain is excited. Yeah. Unlike our normal traditional Toyota Vios or Honda City, kita masuk je semua hitam, black on black on black on black on black. Sebab tu kereta ni nampak menarik, sangat-sangat menarik. Memang satu design yang begitu bagus sekali lah. Okey, jom kita masuk ke dalam. Okey, ini pemandangan dalam dia eh. Tengok eh. Kita sekilas pandang, ini adalah kokpit anda. Begitu-begitu menarik sekali. So sebab tu kalau anda beli X50, sekurang-kurangnya beli premium. Premium anda dapat seat dashboard merah, dia nampak begitu menarik sekali. Okay, ini dia punya gear dengan dia punya sini. So sini nampak dah menang dah. Kalau nak lawan City Vios, sini dah menang. Okay, just look at this. This your Porsche Cayenne buttons. Sudah menang dah. Okay, pada kawan-kawan yang dah lupa, ini saya bagi tahulah. Dashboard merah dari Maserati. Yang butang-butang ni daripada Porsche. Yang finishing yang ni datang daripada kereta yang lebih mahal lah. Saya dah lupa kereta apa. Ini daripada Volvo. Okay. Seat ni. Seat dia. Highlight merah ni daripada Nissan GT-R. Okay. Supaya anda tahu dari mana barang-barang datang. Okay. Aircon van ni datang dari Lamborghini. Lamborghini. So, a lot of design cues taken from many all the, what they call that, supercars. So, therefore, this car becomes a very interesting car. Okay guys, jangan lupa like, share, subscribe. Tekanlah, percuma je. Okay, kereta ni datang dengan roof yang warna hitam eh. Warna hitam. Sunshade comes with a plastic cover. PU lah, PU, not plastic. Okay. Besar gila, dia punya mirror. Besar gila, sama juga kat sini. Hello guys, tekan subscribe, tekan like, tekan share. Follow kita dekat TikTok. Terima kasih banyak-banyak. Okay, lampu dia warna apa? Lampu dia warna putih ya, warna putih. The light is white in color. Okay, dia tak ada frameless. There's no frameless, but almost lah, almost. There's a very thin frame around. Not too bad, boleh tahan. Visibility is not too bad eh, boleh nampak kat belakang. So maka dia punya visibility bila kita tengok kat belakang eh, tengok sini tau. Sini. Ha. Boleh nampak belakang. Ha. Irfan Muza, nampak. Ha. Dari segi visibility, lebih bagus daripada SUV yang lain. Ha. Boleh tahan. Okay, dekat sini anda boleh control anda punya lampu. You can adjust your headlamp height. Here you can adjust the brightness of your meters. So, ini meter dia. Ha. Belum cerita kat meter lagi. Ha. Meter dia pun cantik. Kita nampak berwarna-warni. Okay, nanti kita cakap pasal meter supaya kita tak panjang sangat video ni. Okay. Ini adalah infotainment dia. This is the infotainment. Let's go to the home apps. Okay, ini this. Nampak? This is the app. When you press weather, very, very nice. Very colorful. You can press 360 camera. Boleh tengok. Tapi saya rasa dia punya resolution untuk kamera ni dah lain sikit. Saya tak tahu sama ada flagship dengan premium ada beza tak. Masa saya buat review yang pertama, dia punya kamera sangat-sangat jelas. The resolution dia has dropped a bit. But this is premium lah, not flagship. Okay, nampak dia punya resolusi. Bukan masalah kamera saya. Ini masalah display dan kamera dia, bukan saya. So ada 360 lah, anda tekan belakang, nampak belakang, tekan tepi. Nampak tepi, tekan depan, nampak depan, kanan, nampak kanan. So, this is very good. The front is very good because kadang-kadang masa kita nak parking kan, nak tengok kerb tu, ada simen kat longkang tu, ataupun kita nak tengok dah sampai tembok ke belum. Pada wanita, for the lady drivers who are not so skillful, this is very useful lah. Guys also, me also eh. As we grow older, we also become less skillful driver. Okay, ni boleh letak kad ataupun handphone berdiri. Electronic parking brakes, ada auto hold. Alright. Ini dia punya control untuk HVAC. So, Proton Persona yang baru, Proton Iris yang baru, guna yang ni lah. Nampak macam ni lah, mirip-mirip. Okay.
start stop button is here on the side, and then this is your aircon vent. Okay, this is your hazard light. Eh, it blinks, boy. Cantik. Okay, yang ni untuk volume up, volume down. Okay, nanti kita akan main dengan kereta ni dari segi infotainment lah. Okay, look at here. Dari sini pun dia ada banyak angles tau. Dia main dengan angles. Dia main dengan sudut lah. So, tengok. Here it comes and then it goes up. Dia bukan straight. Dia bukan lurus. Dia melengkung sikit. Sini dia melengkung sikit. So, maka dia nampak begitu menarik lah. Kereta ni nampak begitu menarik oleh kerana design-design ni. Ini barang kecil lah. Barang kecil. So, nampak dari sini. There's also an angle here. Look at here. There's also an angle down. Boleh nampak? Tangan saya kacau. Okay, dia ada angle down macam ni. Dekat sini pun sama. There's an angle here. Let me show you. Can you see? There's an indentation. Ada nampak? Macam ada lengkungan di sana. Walaupun dia satu door panel yang orang jarang nampak. So, oleh kerana barang-barang macam ni, kereta ni nampak begitu menarik lah. So, dia punya belt boleh adjust ke? Oh, boleh. Oh, bagus. Boleh adjust. Jangan main-main. Okay. So, dia punya door handles. Dia punya Oh My God handles. Dia punya head bolster sangat-sangat besar. Tak boleh adjust. Macam ni je. Oh, dia punya besi ni nampak besar gila, boy. Okay, kita tengok belakang pula. Jom. Oh, sorry. Belah habis. Sini. Ni untuk cup holder. This is the cup holder. This is a pen holder or phone holder. And then you can see the center console. Red, warna merah. So, begitu menarik sekali. Okay, dia tak ada, there is no hinges or no hooks. So, the chances of the thing spoiling is lower. Very good. And then sini, not a very big compartment but enough lah. Memadai lah, cukup untuk letak sikit barang . Okay, kita tengok belakang. Okay, ni belakang dia. Pintu pun sama solid dengan depan sama. Okay, sini ada sedikit macam untuk protect kereta . This part a bit to protect the car, I think, or the rubber. So ini hard plastic. Belakang dah hard plastic . Depan soft PU, belakang hard plastic. So ini hard plastic. This is leather, your normal plastic. Okay, holder kat belakang tak ada masalah. Kat depan saya rasa mungkin akan ada masalah. Okay, di masa depan . Belum lagi. Okay, get a small door seal. Better than all the other cars yang tak ada. Okay, ada door seal. Ini pemandangan dalam sangat-sangat luas . Very very spacious. Your Nissan GTR seat, there is a bit of space. Ada sikit tempat, ruang. So kita masuk. Adui. Okay, aircon dia memang kuat . Saya letak tangan dekat sini, saya dah boleh rasa aircon dia. Memang bagus. So ini dia punya aircon vent dekat belakang. Ada dua USB, ada aircon. Ada satu ruang di bawah. Oh, there's quite a big space. You can put your phones inside as you are charging. Unfortunately, there's no felt or anything. So, dia plastik keras. Kalau dia letak kapet sikit, oh, dia menang. Okay, ini adalah dia punya seat cover. Pocket. Seat cover pula. Okay, not too bad. Boleh tahan. Quality, dari segi quality boleh tahan. Tengok, bila dia hitam, dia akan menarik abu-abu sikit. So ini dia. Dia punya headrest berapa tinggi dia boleh pergi. Kita cuba. Ui, tinggi juga. Tinggi apa? Tak boleh. Sini je. Okay, this is the highest it can go. Okay, highest it can go. Ini pemandangan kopi anda dari belakang. Dari belakang ini pemandangan kopi anda. Memang-memang cantik. Tengok, begitu kelas sekali. Very good, very nice. Very classy. Ada lampu kat sini. Lampu warna putih. Oh My God handles. Okay, Oh My God handles. Dia ada hook untuk coat. Hook for your coat. Hitam . Tak nampak. Cuba sini. Ada hook untuk coat. Okay, boleh tahan. Ada sikit cahaya datang dari belakang. You get a bit of light coming from the back. Okay, ni semua hard plastik . Hard plastik but dia ada pattern . So maka it doesn't look cheap because of the pattern, it looks a bit classier. So ini dia. This is the back view of the back seat with the headrest. Okay, headrest dia boleh naik kalau nak turun. Okay, ini adalah center console dia. Boleh tahan.
Okay, ada branding Geely lagi. Dia tak tukar, sama mold dia sama. Okay, this is carpeted. You cannot go through, but at least not too bad lah. Okay, ini belakang dia. Dia punya sini keras eh, keras. Maka boleh letak payung, letak cap, semua boleh letak. Okay, very nice, very very nice. And the angles of the back windscreen is not too bad. Boleh tahan, cantik. So kita boleh nampak apa tu, Famosa. Sebab bulan kemerdekaan kita datanglah kat sini, ambil review, kita buat review kat sini eh. Okay, jangan main-main. Ini Tugu Memorial kemerdekaan. So sebab tu saya datang. So jangan lupa like, share, subscribe. Kalau anda orang Malaysia, tekan like, tekan share, tekan subscribe. Support lah orang Malaysia sikit eh. Okay, itu saja untuk belakang. Kita tengok boot pula. Okay, boleh nampak branding dekat sini. Kita potong eh. So kita buka boot dia. Alright. Ini boot dia. Kalau nak auto boot boleh install factory, boleh install. RM1,500 ke RM2,000 kalau tak salah. Okey, boot dia besar juga, boleh tahan. Kalau tak salah 300 lebih ke 400 liter lah boot dia eh. Ada lampu. Boleh teetering point, ada teetering point. Okey. So everything is flat, semuanya rata, senang. Ini carpet yang telah dipotong. Kita nak tengok apa kat bawah. Okey, dia ada tempat untuk buka. Okey, anda punya jack, anda punya barang-barang semua kat dalam. Okey, so macam ni lah. Ini rupa bawah dia. So boleh tahan, tidak besar sangat, tidak kecil sangat. Kalau anda ada family yang muda, you have a young family, is more than enough. So itu saja guys. Belakang dia ada wiper eh. Belakang ada wiper. Okey, itu saja walk around kita untuk Proton X50 premium eh, premium. So boleh tahan, boleh tahan, memang boleh tahan. Jangan lupa ikuti video seterusnya, iaitu video test drive. Okay, jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi, bye bye.